bersama MGD Berhad dan Pengerusi Perikatan Nasional PN Selangor Datuk Seri Muhammad Azmin Ali kini hanya bergantung kepada jentera PAS untuk berkempen kerana sudah hilang lebih separuh kekuatan jenteranya sendiri selepas meninggalkan PKR. Naib Presiden PKR Datuk Seri Amiruddin Syari berkata selepas Azmin meninggalkan PKR, lebih 70% daripada jentera yang ada dalam pasukan beliau sudah tiada. Katanya Azmin sudah hampir hilang keseluruhan jentera di bawah pimpinannya di Gombak dan kini hanya bergantung dengan jentera parti PAS. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran Pecah Tanah Idaman Cahaya di Shah Alam pada Jumaat. Azmin diumumkan sebagai calon mewakili PN bagi kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Hulu Kelang dalam pilihan raya negeri PRN pada 12 Ogos ini. Penyandang kerusi Dun Bukit Antarabangsa itu akan bertembung bekas ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Melawati, Juwairia Zulkifli.